Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Wanita 2019. Balance for better, insyaAllah. Selamat Hari Wanita 2019. Balance for better. Selamat menyambut Hari Wanita 2019. Woo! Balance for better. Woo! Selamat Hari Wanita 2019. Balance for better. Untuk wanita-wanita hebat di luar sana, selamat menyambut Hari Wanita. Selamat Hari Wanita 2019. Balance for better. One action. Okay. 3, 2, 1.